登州六花团队长，还有呢登山罗州啊议长啊，叫一鸣好不好？站起来，一起唱国歌及清韵之歌啊 ！Impersilakan. Yang berhormat dan tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian, acara kami dimulakan sebagai tanda penghormatan hadirin diminta bersama-sama menyanyikan lagu negaraku dan lagu YMM. Dipersilakan.
乡，我们有崇高的理想，我们是国家的栋梁，我们是时代的先锋，下一盏明灯引导青年走向那光明的道路，不分种族革命共筑，自力更生，团结一致，为国家为社会要愿去赴。Terima kasih kepada Bapak Mandatu, para hadirin sekalian, bukan mudah kita dapat berkumpul pada malam yang indah ini. Majlis dengan segala hormatnya menjemput tetamu-tetamu mengiringi Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Zubir bin Umbung yang dipertua Dewan Undangan Negeri Terengganu untuk menyempurnakan gimmick ulang tahun YMM Negeri Terengganu dengan menyentuh crystal ball yang disediakan. Kaimu isi zensi kaisi. Baik. Baik. Okay, okay. Okay. One, two, three. Yeah! 掌声好不好？Kita berikan tepukan yang gemuruh untuk Yang Berhormat Datuk. Wow! Itu dia.好，大家非常感谢登嘉楼州议会议长，尊敬的达州都联邦愿意抽出宝贵的时间为登庆运34周年主持开幕。Majlis mengucapkan setinggi penghargaan terima kasih sekali lagi kepada Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Zubir bin Umbung. Ini adalah sekali lagi terima kasih kepada Yang Berhormat.上台啊，为我们做开幕仪式。好，接下来是今晚上将会由来自文化大学小学24班，虽然有完了整个，不是的，一个班。